Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Logo didakwa mirip kalimah Allah. 1,145 pasang kasut jenama Vans dirampas. Kuala Lumpur, sejumlah 1,145 pasang kasut jenama Vans telah dirampas bagi membantu siasatan berkaitan logo kasut didakwa mirip kalimah Allah. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Husin berkata rampasan kasut terbabit dilakukan di Johor, Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan Kedah. Beliau berkata Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman akan berurusan dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dalam siasatan itu. Kita akan bekerjasama untuk melihat adakah model logo itu mengikut reka bentuk kasut atau melambangkan tulisan had kalimah Allah, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis serah terima tugas pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Datuk Muhammad Azaman Ahmad Sapri kepada timbalannya Datuk Nasri Omar yang akan memangku jawatan itu di Pusat Latihan Polis Pulapol hari ini. Semalam tular dalam laman sosial berhubung kes tulisan didakwa menyerupai kalimah Allah pada tapak kasut wanita. Pengurusan Vans Holding Sdn Bhd kemudian dilaporkan memohon maaf berhubung logo kasut tumit tinggi keluarannya yang pada pandangan mereka disalah tafsir sehingga menyinggung perasaan umat Islam di negara ini. Mengulas lanjut, Razaluddin menjelaskan laporan oleh pihak JAKIM adalah penting dalam siasatan berkenaan. Beliau berkata polis juga akan memanggil penjual, pengusaha dan pengeluar jenama kasut terbabit bagi membantu siasatan itu. Setakat petang semalam, 8 laporan polis sudah dibuat oleh masyarakat berhubung isu ini, katanya.